Assalamualaikum ya Habib. Saya mau bertanya tentang masalah afatul lisan. Banyak sekali di masyarakat ini terjadi orang-orang yang lidahnya suka membuat buruk orang lain. Jadi macam mana tentang bahaya daripada bencana lisan ini Habib? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Mengenai sifat yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala dan disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila kita mempunyai perkataan-perkataan yang baik kepada orang. Jadi kita telah diberikan oleh Allah Ta'ala satu kurniaan lidah ataupun mulut. Jadi kita hendaklah berkata dengan yang betul dan yang baik. Lebih lagi dalam Al-Quran sendiri, Allah Ta'ala telah berfirman dalam firman-Nya, وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا. Maknanya hendaklah kita berkata dengan perkataan-perkataan yang baik-baik. Janganlah kita seorang yang berkenaan ataupun seorang guru ataupun seorang pegawai ataupun kita mempunyai kekayaan, harta dan kuasa, maka kita perlu menjaga perkataan-perkataan dan segala yang keluar daripada lidah kita itu hendaklah perkataan yang baik-baik, tidak menyakiti kepada hati orang. Jadi apabila kita belajar dalam kitab-kitab tasawuf, dalam kitab-kitab fikih, kita akan dapat di sana macam-macam. Jadi antaranya di sini baiknya Ustaz terangkanlah apakah bencana afatul lisan ataupun keburukan lidah itu. Kata orang, kerana mulut ataupun kerana lidah badan akan binasa. Selalu diingatkan oleh guru-guru kami pada zaman dahulu. Apa kata guru-guru kami? Jaga lidah atau jaga mulut. Be careful apabila mengeluarkan perkataan kepada sesiapa pun. Jangan sampai menyakiti hati dan jiwa orang itu. Ingatlah, lidah dan mulut ini satu kurniaan Allah Subhanahu wa taala yang sangat besar. Bayangkan jika kita tidak ada mulut, kita tidak ada lidah, tapi kita ada muka. Tidak akan sempurna hidup kita. Kita lihat orang-orang yang tidak dapat bercakap, orang-orang yang tak dapat mengeluarkan kata-kata yang betul. Sedangkan mereka sihat, tapi mereka tidak dapat mengeluarkan suara-suara mereka. Mereka sampai bisu, tidak dapat bercakap. Jadi nikmat lidah yang sangat berbahaya ini, hendaklah kita pelihara baik-baik. Fikirkanlah baik-baik. Kita keluarkanlah perkataan-perkataan ini supaya tidak mendatangkan bahaya kepada seseorang itu. Dalam kitab-kitab tasawuf ada menerangkan banyak kata-kata Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu. Akibat buruk lidah ataupun mulut antaranya, kerana lidah boleh terpisah persahabatan, boleh menjadi permusuhan. Kerana lidah seorang itu tidak dekat lagi kepada kita. Kerana lidah, apabila kita keluarkan perkataan yang tidak sedap, akhirnya itu bukan lagi sahabat kita. Kerana lidah, seorang itu boleh membawa kebencian dan permusuhan. Dan lagi-lagi, apabila Ustaz membaca kitab-kitab tasawuf Imam Ghazali yang luar biasa, dalam kitab Sayrus Salikin, tersebut dalam kitab yang tersebut antaranya buruk lidah itu. Pertama, terjadi perkataan yang bohong. Ada orang dia senang bercakap bohong. Ada orang dia senang gembira dengan perkataan bohong itu. Yang kedua, terjadi perjanjian, perkataan yang kita janji sama orang, kita tidak jujur dan kita mungkir janji. Semua puncanya daripada lidah. Dan terjadi juga lagi kerana suka mengumpat. Kita menceritakan hal-hal yang tidak senang didengar oleh orang. Walhal
dosa besar orang-orang yang suka mengumpat orang. Dan lagi satu, terjadi juga daripada punca lidah dan mulut ini, orang yang suka membuat fitnah. Perkataan-perkataan yang tidak sedap, membawa cerita-cerita yang tidak sedap sehingga menjadi fitnah. Walhal Allah Ta'ala telah memberikan peringatannya dalam surah Al-Baqarah. Sampai Allah Ta'ala berfirman dalam firman-Nya, wal fitnatu akbaru minal qatli. Wal fitnatu akbaru minal qatl. Maknanya dosa besar orang yang suka melakukan fitnah ini adalah daripada dosa yang sangat besar seperti dia bunuh orang. Sanggupkah kita bunuh orang? Begitulah dosanya orang-orang yang suka membuat fitnah. Dan pada ayat yang lain dalam surah Al-Baqarah juga, wal fitnatu asyaddu minal qatli. Dan fitnah, perbuatan fitnah itu lebih dahsyat daripada membunuh seseorang. Jadi kita ingat, cukuplah Allah Ta'ala ni cukup baik kepada umat Nabi Muhammad SAW. Cukup diingatkan bermacam-macam supaya kita terselamat di alam dunia ini. Dan yang lagi, yang seterusnya, akibat buruk daripada lidah ini. Yang keempat, terjadi pertengkaran dan berbantah-bantah di mana-mana saja kita akan dengar. Dan yang kelima, terjadi juga suka berbangga-bangga diri, ujub, dan gerak-geri yang tidak baik seperti memuji diri sendiri. Dan yang keenam, boleh juga terjadi